Hai, Assalamualaikum. Hari ni dapat Puding Raja daripada Nasuha. Ni buah dia. Puding Raja buah banyak. Sekejap. Semua. Dia kata kalau kuah tu letak dalam peti lagi sedap. Makan sejuk-sejuk. Busuk juga. Nak order, nanti saya akan dropkan nombor telefon kat situ. So, orang-orang Terengganu yang nak rasa Puding Raja daripada Nasuha, nanti korang boleh WhatsApp dia lah. So, dia COD sekitar bandar Terengganu. Okay, bye-bye.